dihormati sekalian. Bersedia di barisan pemula, ialah peserta pada acara 214 100 meter lelaki akhir. Diperkenalkan peserta lorong 1, Muhammad Hasrul Najmi bin Badrul dari pasukan Gengano. Lorong kedua, Haris Adalaki Mini Raja dari pasukan Selangor. Di lorong ketiga, Nabil Alwani bin Rizal Alwani dari pasukan Sukma Johor. Lorong keempat, Muhammad Arsyad bin Masahat dari pasukan Sukma Johor. Lorong lima, Abdul Latif bin Romli dari pasukan MSM Para. Lorong enam, Muhammad Azim Muhammad Fahmi dari pasukan MSM Para. Lorong ketujuh, Ahmad Azizi bin Yudhaini dari pasukan Melaka. Lorong kelapan, Muhammad Zahid bin Roskalan dari pasukan Sukma Johor. Dan lorong kesembilan, Muhammad Nur Musyarraf bin Muhammad Sari dari pasukan Sabah. Pemegang rekod bagi acara 100 meter lelaki ialah Jonathan Nepa dari pasukan Malaysia pada tahun 2019 dengan masa 10.49 saat. Sama-sama kita saksikan dan berikan sokongan anda pada peserta 100 meter lelaki akhir. Thank you.